Budi daripada KL ni datang nak berguru. Nak belajar editing apa semua kan. Belum lagi. Nanti dah on ke? Dah on ni, dah on lah. Ya je. Hari ni kita nak test dia punya apa ni, GoPro Hero 8 baru ni. Hero 8, Hero 8 tak ada black silver pun. Kan ada juga. Ni black, ni black. Black eh? Ha. Ya kot, aku tak tahu lah. Black eh. Hari ni kita kat London Mu'azzam. Terus eh? Tentu aja. Terus bawa sampai jumpa rambut pukul 3 sekali. Tu dalam Mu'azzam senang eh. Sekarang ni kita nak menuju ke apa nama, Farm Fresh punya kilang ataupun Mardi. Biasa orang tempatan sini panggil Mardi. Abang Budi nak terbangkan dia punya drone situ semua. Untuk cari footage, kita nak test editing malam korang. Hari ni pun saya pun naik kereta special ni. Ada sunroof Evo 10. Evo 10 lah. Evo 10 lah. Isbira Convert. Isbira Convert. Sebab Convert. Sebab semua cakap macam tu. Bila saya pakai kereta ni, semua tanya ini Convert ke? Walaupun saya beli original. Sedih juga kan. Rajah tak apa, Inspira convert-convert abang. Janji dia orang happy je. Ini abang ni yang jalan-jalan Mu'azzam ni. Ini yang akan bakal menjadi kampung saya. Saya last jumpa abang Budi berapa tahun lepas abang? Tak ingat tau. Lama. Eh, terus sana, sana. Jangan pergi. Ini bukan orang report, ini orang report. Mana? Lambat pas sana. Bukan last kita jumpa, saya naik kereta ni kita pergi Ipoh. Oh, itu lebih kurang 3 tahun. 3 tahun, 4 tahun kan. Lebih kurang macam tu lah. Kereta ni baru-baru keluar lah tu. Bagi info dengan seorang lagi member, Hafiz. Hai Hafiz. Hafiz ada selalu tengok video saya. Apa dia nak cakap eh? Lupa lah. Itu nanti part ni, part yang saya lupa biasanya saya potong lah. Lepas tu saya sambung balik. Tengoklah yang mana-mana ni kan, yang mana-mana sesuai untuk kita guna dalam video editing, kita ambil. Hari ni sambil-sambil nak ajar Abang Budi sikit macam mana nak buat editing. Abang Budi nak jadi YouTuber. Tak ada lah YouTuber, sahaja je nak buat kenangan video kan. Dia tak benda, benda semua ada kan. Tu lah salah satu yang Abang Budi punya hobi. Dia tak tunjuk ni tak apa, kan kita tunjuk, kita belanja sikit ya. Abang Budi punya equipment, gadget semua. Ada benda yang Abang Budi buat special juga untuk saya. Hari ni ke kiri yuk. Datang Mu'azzam semata-mata nak bagi pinjam eh. Bagi pinjam GoPro. Orang tak ada GoPro Hero 8 eh. Jadi yelah, macam dia dah 8, 4 tu macam tak syak lah kan. Ya. Tapi boleh lah kita berasa kan. Kita kawan lah kita ni, walaupun dengan Azizi ni jarang jumpa. Tapi apa-apa pun selalu telefon kan. Tapi ya, selalu telefon waktu PKP tu apa semua. Dia selalu dah lama dah nak kata nak pakai tu UFO tu. Beli ini pun sebab nak bagi pinjam tu, saya beli yang 8 tau. Baru saya bagi pinjam. Saja alasan sebab nak beli 8 dia. Alasan kat rumah. Tu Fazizi nak pinjam yang Hero 4 ni. Jadi nak kena beli yang Hero 8 ni. Aduh. Macam mana tak apalah. Kita dia pinjam rumah, lah. Rumah saya nak beli apa pun dia tak ambil tahu. Jadi jangan pakai duit dia. Apa nanti kita test footage antara footage ni dengan Hero 8 punya macam mana. Kalau detail sikit lah. 4 dengan X sama. 4 dengan X. Saya dah jual lah X saya. Jual 200. Dah sampai dekat Farm Fresh. Dah Farm Fresh Mardi dekat Mu'azzam ni. Yang Abang Budi kereta dia. Kita tengok apa yang kita boleh ambil kat sini. Footage sikit-sikit daripada kita test sikit kamera, antara kamera GoPro Hero 8 dengan Hero 4. Okay, sekarang ada 2 biji kamera kat tangan saya. Yang ni Hero 4, yang tu Hero 8. Kalau Hero 4 ni sebenarnya dia terkenal dengan mic dia yang awesome. Dua-dua pakai in-camera punya mic. Hero 8 saya tak pasti macam mana. Jadi dalam video ni boleh kita test in-body stabilization. Rasanya Hero 8 yang menang kan. Sebab Hero 4 ni tak ada stabilization. Stabilization. Salah satu masalah videographer, photographer ke memory card. Card ni saya tak tahu, saya dah copy belum data ke PC. Tak ingat. Tadi tak guna bawa kamera ni hari ni. Tapi saya rasa saya nak kena ambil juga sikit slow-mo Abang Budi tengah kontrol kamera, tengah kontrol drone sambil background dengan kereta ni. Jadi cantik sikit.
kena usaha juga kan, tengok macam mana. Dan ni saya cuba untuk transfer data daripada kamera ke phone untuk backup dulu. Harap-harap okey lah. Pada-pada lori nak tumpah ambil gambar, kita layan lah. Tak ada masalah. Jangan lupa subscribe lah. Haa, boleh. Dah isi subscribe tu. Nak try beli susu dekat Farm Fresh ni. Tak pernah. Saya pun tak pernah lagi walaupun sebulan dah muazzam. Tak pernah try lagi. Dah settle shoot sini. Tak bagi pun. Tapi bang, tanah merah bang. Kau sini ah? Oh. Tak apa. Kita kan kedai di art. Pirit. Ni atas ke bawah? Sini. Sini untuk beli susu. Jalan ni. Kalau orang datang muazzam nak beli susu Farm Fresh, kat sini. Saya pun tak tahu macam mana. Try tu tanya kan. Kalau nak beli susu jumpa abang ni. Dekat kat sini bang. Alright. Boleh pilih kat sini lah yang mana nak. Sini. Maksudnya nanti dia orang hantar ke sini eh? Nanti. Sekejap. Saya panggil member saya sekejap. Senang eh. Datang maksudnya kita order dekat brother ni je susu. Dia orang hantar. Bang, apa pasal susu kurma tak ada bang? Kurma tak ada. Kurma tak ada eh? Kurma tak ada, coklat tak ada. Oh, banyak go out. Semua sudah habis juga. Ini pun habis. Ini habis? Apa yang mana? Tengah yang mana yang ada? So, sekarang ada ini susu putih, breast milk by Mitsberry, strawberry. So, ini kafe latte pun ada 60 kotak. Satu kotak. Dalam ada 20 ampere pack. Dan ini je satu. Ini satu datang. Nanti dia hantar sini. Tunggu abang tu ada. Banyak yang tak ada. Saya, rumah saya biasa minum susu kurma je. Jadi kita beli kat kedai biasa lah. Orang makzah tak apa. Orang jauh kena order satu kata lah. Kan sebab kakak lupa pun ada. Cuma sebab dah sampai sini. Nak rasa yang sini nak rasa daripada kilang. Yang penting daripada kilang. Yang penting daripada kilang. Tu okey bang, boleh tu. Boleh tu sambil-sambil buat vlog nanti. Bila saya tak ada kan. Abang Budi tadi terkejut saya on camera tu cakap. Dia kena macam tu lah. Tak ada, saya bukan nak buat vlog pun. Boleh lah cuba-cuba bang. Dia bukan untuk YouTube pun, untuk kenangan kita sendiri. Kita saya, jalan-jalan. Sebab saya kalau beli benda-benda gadget ni, saya hobi je. Hobi. Nanti kita belanja ya, apa gadget-gadget Abang Budi. Semua untuk hobi je. Kalau dulu main DSLR camera apa D800 dengan 7200 dengan 2470 dengan apa lagi? SB910. Semua untuk hobi je. Dua kali. Satu kali beli jual, beli lagi jual balik. Dua kali set yang sama, beli jual, beli jual. Tak tahu lah apa masalah. Hobi je, hobi. Buat tangan daripada WhatsApp. Terima kasih. Okay, jom. Go. Kita dah sampai dekat Tasik Biru. Kat sana ada Tasik Biru tapi sini tak nampak. Kita tukar pada drone footage.
Ni baru repair bang. Ah, baru repair. Tak jalan. Dia tak naik balik. Patut naik balik. Okey. Wah, baru betul. Kedudukan gimbal ni macam ni baru okey. Sebab gimbal ni, sebab sekarang pun sebenarnya masih dalam mode test drone ni, abang Budi hantar repair kat Melaka itu. Jadi datang Rompin ni nak test lah. Datang Muazzam ni nak test lah drone ni. Untuk slow mo nak guna kamera saya sebenarnya. Sebab kalau guna pada GoPro dia tak nampak cinematic sangat. Sebab tu saya nak copy juga macam mana pun. Rela tak ada footage daripada sini daripada GoPro. Untuk backup boleh kan. Okay, ni sekarang ni tasik biru belah sini. Mana tadi tasik hijau lah. Ha, dekat Muazzam juga ada tasik hijau. Tapi kecil sikit dan orang cakap ada tasik warna merah lah. Yang tu saya tak tahu confirm ke tak. Sebab sini nampak biru dan hijau je. Phantom 4 Pro. Tak tahu harga berapa sekarang. Dulu RM7,000 siap bateri. Sekarang berapa eh? Sekarang dah Phantom 4 Pro V2. V2? Mungkin dah ke RM8,000-RM9,000. Gila. Tapi harga second mungkin dapat RM1,500 kan? Kadang bila orang nak buat job, fikir apa tau? Nak murah. Kadang orang tak tahu. Satu bateri ni RM700,500. Satu bateri. Bateri kita pun RM3,000. Ya. Yeah. Kita dengar harga bateri pun dah pening kepala kan? Lepas tu, buat-buat bateri tembung. Jangan ni. Kenapa? Macam besar. Nampak lah. Biasalah drone pilot ni. Drone pilot biasalah memang akan duduk, sentiasa duduk atas kursi macam ni. Senang lah. Sebab dia buat kerja tak pergi ke mana pun. Cuma duduk atas kursi, lepas tu kontrol je lah benda, apa nama, controller tu kan. Benda senang apa susah. Benda senang. Jadi rasanya kita wrap kita punya aktiviti hari ni bang. Tak ada apa kan lepas ni. Balik kan? Makan KFC. Malam kan makan KFC sambil kita buat editing. Alright. Patutnya video ni kena potong sini tu. Tak saya ke? Ni kita nak editing based on beat lagu. Abang Budi siap sewa homestay lagi. Nak belajar editing punya. Punya hak malam-malam. Alah ni. Kena je. Tukar sini. Jadi maaf. Jadi cari beat lagu yang sesuai dengan footage yang kita ada. Jangan cuba sorti beat. Tak ampas. Ambil sikit ni. Macam tu lah kita mengajar editing eh. Personal coaching ni. Patut boleh apa, satu sejam kelas RM500 je bang. Bagi nombor ikon. Ngam. Yes. Terbaik. Okey ngam. Besok boleh bajak. First time jadi je. Dah pukul 12 pun jadi. Aduh, dah putih. Masuk teks. Okey, so teks. Same dulu. Control S. Takut ke tiba-tiba blackout habis. Gadget dia ada Huawei Mate X ni. Laptop baru. Semata-mata nak datang ke Rompin ni. GoPro Hero 8. Tengah percaya sekarang. GoPro Fusion. Yang ni bagi saja je. Terima kasih. Okey bang. Apa okay. Facebook eh. Macam mana puas hati bang datang Muazzam? Tak buat video. Tak berhati sebab malam baru belajar. Sebab masa sengkak ni kan. Di sana ke sini, ke sana ke sini kan. Kena 3 hari 2 malam okey kan. Tapi itulah 3 hari malam bayarannya tu pun mahal. Lepas ni kita boleh buat kelas kan, insyaAllah. Macam tu lah sikit sebanyak kita buat kelas untuk Bang Budi. Harap-harapnya dia berhati yang datang. Daripada jauh kan, daripada KL lagi ke Muazzam ni. Lebih kurang berapa? 2 jam lebih. Mana pakai tempoh 2 jam je. Tempoh lupa, Ibu 10 laju sikit eh. Harap-harap puas hati lah, insyaAllah lepas ni. Bulan lepas rasa dia datang hari ni.
Jadi korang kalau siapa-siapa yang minat untuk buat editing, nak belajar personal class, personal coaching, contact. Tak ada tertipu.